Hai, lu pengen bisa sukses ketika untuk itu per video na. Lu pengen untuk nih topik de Facebook ekonnya bingung kok mereka change kerja. Mainan cing basku pada Facebook ekon kudu metengo. Cing bingung orang kok sesret mana? Ini pun bingung orang jengkang semua. Ini pun sesret tapi bingung kok mereka change karena mana? Mainan bakal menerangin masih jah Facebook ekonnya bingung kok mereka change karena mana? Ini pada ada nasi mang nanga. Facebook account ni bimung ko change ka MSO gen. Kung hindi ko man niya video de blog and help lang kasi nga. Video ko si Kipa kita pa chingan niya buat naman ni Bu untuk sa masi gen. Aro sa ba ito nilog ito lupa rin ba ito nilog subscribe ka kung lang ito nilog subscribe ka eh. Bell icon ko si TV all the time na ba si Kipo. Lagi ni YouTube ni related video ito nilog man gen. Aro man so gen. Ay tak ni video ko dun dun. Aba chingan. Kapa na Facebook account ni bimung ko change ka na di. Nah, Facebook kulit mendengon. Aje password buat Facebook nak betul macam. Buat password pun nama sih nak nanggen. Penusa, nak anak ni, bimu ko change ke era nama nanggen. Alun a password tu gua lah ngode, masih jauh ngode. Nah, an bimu ko change ke nama jawa. Bimu change ke mendengon buat password ko nang cuma nanggen. Aru buat password ko inter kausa nang ni bimu change nanggen. Kuni gun mai kai change ke nanggen. Hai dalam cing dalam mobile screen nang. Rupanya orang yang tak ada mobile screen dah hazok. Sekarang apa Facebook account kau nak simak ni kau open kat rabu. Open kat ni jam ni nanti homepage ni nanti interface orang kan. Orang ni jam mana nak simak ni logo kau ni kan. Orang jawab 3 line nak simak ni kan ni. 3 line ni kan ya. Ada logo kau pun mesok kan. Yang nak klik kat bu. Yang nak klik kat ni jam mana. Kat macam ni ke scroll down kat bu. Scroll down kat ni jam mana. Nak simak ni kan setting and privacy. Nak simak yang nak klik kat mana kan. Yang nak klik kat bu. Yang nak klik kat ni jam mana tak patah ya setting ni. Setting tu lah. Ya setting tu klik kat bu. Yang nak klik kat ni jam mana nak simak ni kan account. Account ni kat mana ni kan nak simak. Personal information. Yang nak klik kat mana kan. Yang nak klik kat bu. Yang nak klik kat ni jam mana nak simak ni kan ya general ni. Kat mana ni kan name. Nak simak ya name tu klik kat mana kan yang nak. Yang nak klik kat atas bu. Yang nak klik kat ni jap mana tak dia name, first name, middle name, surname. Nak semang ya ko, kita tamu ko mix kaya nak semang ni. Mai dah ke bimung. Waktu nak semang ini nak mai dah ke onbo. Ada nak semang tahu chance kau ngode. Nak semang jap mana chance kau nama jawa. 60 days ni jap mana sah nak semang. Tawa thay chance kau nama thay gen. Oni kau nak semang bimung ko. Nama ya no sebo, sebo nak semang. Ya view change. Kamu ni kena blue color ya. Yang nak klik kanan again. Yang nak klik kanan ni jat mana. Nak simang jatik bimu siya. Wani kau nak simang. Ulta dah kibai mesej kwen dan sangma ni plin daring. Yang dike mesej kwen. Nak badia dan nak sika dan bo. Yang ni plin daring sangma ya nun doni kanga. Dona ni jat mana. Nak simang ni password dan gubako ya nu. Intar kanan again eh. Enter kah ni jam mana? Facebook ni password kau ni enter kah ni jam mana? Save change. Ya blue color ni option ni kena. Ya kau nak simang yang ni save change tu klik kat mana kan? Unudah nak simang ni. Bimung seperti dongoban nak simang dau segi pagi dan ungai kan? Unik mana nak simang dake set kat nama kan? Easily. Antang-tang ni bimung ko. Angkat dong nak simang video kau ni yang ni jam mana? Antang ni Facebook account ni. Bimung setai dong aku nak semua chance karena mak negeri nak ngajar sajian. Nak semua video pun nak negeri jom like share komen kan baca. Channel aku subscribe kau dan nampak aku.